Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwah illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana. Allahumma fakkihna fid din wa 'allimna at-ta'wil bi rahmatika ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Apa khabar sahabat-sahabat semua? Selamat petang, salam pertemuan dalam program Hamba Ilahi. Dan syukur alhamdulillah Allah masih lagi berikan kepada kita nikmat untuk bersama, waktu dan masa untuk bersama, dan juga peluang untuk kita mempelajari ilmunya. Mudah-mudahan ilmu yang kita bakal terima adalah ilmu yang bermanfaat dan ilmu yang kita boleh bawa dalam amalan seharian kita. Ahlan kepada sahabat-sahabat semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua yang memberi salam, terima kasih kepada semua yang mendoakan. Apa kata seperti biasa kita mulakan dengan perkara yang paling penting, iaitu kita nak perbetulkan dahulu niat kita. Moga-moga pertemuan kita adalah kerana Allah Subhanahu wa taala. Nawaitu at-ta'alluma wa ta'lim wa at-tadhakkura wa at-tadhkir والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه آمين آمين يا رب العالمين. Ahlan kepada sahabat-sahabat semua. Mohon jasa baik untuk bantu share, bantu untuk kongsi, bantu untuk sebar luas tak rakan-rakan yang lain. Moga-moga lebih ramai yang beroleh manfaat insya-Allah. Kita telah tiba pada muka surat yang ke-345. Masya Allah, semakin hari semakin bertambah yang kita baca. Moga-moga bertambah juga amalan kita. Lalu kita dah tiba pada muka surat 345. Imam Nawawi meletakkan di sini fasal zikir-zikir ketika keluar daripada kota Mekah menuju ke Arafah. Zikir-zikir ketika mana menuju ke Arafah pada waktu meninggalkan Mekah. Lalu Imam Nawawi kongsikan di sini 3 doa. Doa yang ketiga itu adalah doa yang memang digalakkan untuk diperbanyakkan bacaannya ketika mana waktu haji dan umrah. Lalu ini 2 doa yang digalakkan untuk kita baca ketika mana menuju ke Mina, ketika mana menuju ke Arafah. Lalu kata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, ketika mana keluar daripada Mekah menuju ke Mina, dan daripada Mina pada 9 Zulhijjah akan pergi ke Arafah, maka hendaklah dibaca doa yang berikut. Lalu apakah doa yang digalakkan untuk kita baca ketika mana menuju ke Mina? Perbuatan haji perbuatan haji bakal dimulakan di Mina, di Arafah dan seterusnya. Maka digalakkan untuk membaca Allahumma iyyaka arju. Makna dia sangat bagus. Kalaulah kita nak baca pada waktu selain daripada di Mina, maka digalakkan. Makna dia sangat bagus. Sama-sama kita baca Allahumma iyyaka arju. Apakah maksud Allahumma iyyaka arju? Allahumma, ya Allah, iyyaka, hanya kepadamu, arju, aku berharap. Aku tak berharap kepada yang lain, ya Allah. Tidak berharap kepada makhluk kerana makhluk mengecewakan. Tidak berharap kepada manusia kerana manusia pasti akan menghampakan. Lalu ke manakah tempat kita berharap? Allahumma iyyaka arju. Hanya kepadamu kami berharap. Dan apabila kita berharap kepada Allah, maka kita hanya minta kepada Allah. Sebab itu munajat yang seterusnya adalah walaka ad'u, dan hanya kepadamu aku berdoa. Hanya kepadamu aku berdoa. Lalu apakah doa yang kita minta pada munajat ini?
faballighni salihah amali. Masya Allah. Apa maksud dia? Faballighni, maka sampaikanlah daku salihah amali, harapan-harapan yang baik buatku, impian yang baik, harapan yang baik, keinginan yang baik. Apa jua harapan yang baik, impian yang baik, sampaikan, tunaikan, kabulkan, zahirkan. Dalam masa yang sama kita minta keampunan sebab kita tidak tahu kalaulah kita terleka, terlalai. Maka sebab itu waghfirli dzunubi, ya Allah ampunilah untukku dosa-dosaku. Wamnun alayya bima mananta bihi ala ahli ta'atik, dan berikan kepadaku apa yang engkau berikan kepada orang-orang yang taat kepadamu. Lalu kita minta apa pun yang Allah bagi kepada orang-orang yang taat. Mungkin kita terlepas pandang nak minta benda tu, kita minta Allah bagi kepada kita ketenangan mungkin. Kita nampak orang-orang yang melakukan ketaatan, mereka sentiasa tenang. Ketenangan mungkin, sangka baik mungkin. Lalu apa pun yang Allah bagi kepada orang-orang yang melakukan ketaatan, kita minta doa yang sama. Innaka ala kulli syai'in qadir, sesungguhnya Dikau maha berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Lalu bagus bukan doa ini? Lalu kita digalakkan untuk memperbanyakkan baca ketika mana tinggalkan Mekah menuju ke Mina. Seterusnya kata Imam Nawawi, ketika mana nak tinggalkan Mina ketika mana nak tinggalkan Mina menuju ke mana? Menuju ke Arafah. Maka baca pula doa berikut, pun makna dia sangat best. Maka apakah doa dia? Allahumma, sama-sama sahabat ikut, Allahumma ilaika tawajjahtu. Masya Allah. Allahumma ilaika tawajjahtu. Allahumma, ya Allah, ilaika, hanya kepadamu, tawajjahtu, aku menujukan perjalananku. Ilaika tawajjahtu, hanya kepadamu, engkaulah matlamatku. Ilaika Allah apa dia punya perkataan dia, waridaka matlubi, dan keredaanmu adalah matlamat daku. Lalu kita minta, ya Allah, hanya kepadamu aku menujukan perjalananku. Wa wajhakal karim aradtu, dan hanya zatmu yang mulia yang aku inginkan. Maksudnya keredaan Allah yang kita inginkan. Faj'al dhanbi maghfura, maka jadikanlah dosa-dosaku diampuni. Wa haji mabrura, dan hajiku diterima. Warhamni, dan kasihanilah daku. Wala tukhayyibni, dan janganlah engkau mencelakakan aku. Khaybah maksudnya adalah menolak permohonan. Pada waktu itu tidak menerima permintaan. Juga memberi makna menjadikan aku orang yang berputus asa dan celaka. Apakah maksud menjadikan aku orang yang berputus asa dan celaka? Maksudnya engkau tak terima doaku. Ya Allah, jangan jadikan aku termasuk daripada kalangan orang-orang yang doanya tidak diterima. Innaka ala kulli syai'in qadir, sesungguhnya Dikau maha berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Lalu best bukan makna dia. Kita kalau baca ni ketika mana munajat malam, Masya Allah, boleh menitiskan air mata. Pada waktu tu kalau kita baca pada waktu malam dengan penuh penghayatan, ketika mana manusia semua tidur mungkin, maka pada waktu itu kita munajat dengan Allah kekasih kita. Allahumma iyyaka arju, Allah, ya Allah, hanya kepadamu aku berharap. Walaka ad'u, hanya kepadamu aku meminta. Faballighni salihah amali, ya Allah, sampaikanlah aku kepada keinginan, hajat, impianku yang baik. Waghfirli dzunubi, ampunilah dosa-dosa aku. Wamnun alayya bima mananta bihi ala ahli ta'atik, apa yang engkau berikan kepada hamba-hambamu yang taat, berikan kepadaku. Innaka ala kulli syai'in qadir. Masya Allah, sesungguhnya Dikau maha berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Lalu ditunjukkan kepada kita oleh Imam Nawawi doa dalam perjalanan menuju ke Mina, baca tu sebanyak mungkin. Dan doa dalam perjalanan menuju ke Arafah daripada Mina, baca itu sebanyak mungkin. Seterusnya kata Imam Nawawi, dalam amalan haji, hari-hari haji ini, perbanyakkan doa berikut.
Dan kita dah belajar doa ni waktu tawaf, waktu sa'i, waktu pelbagai keadaan. Sebab itu kata Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, selain itu banyakkan talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, sampai habis. Banyakkan membaca Al-Quran, banyakkan untuk berzikir, banyakkan untuk berdoa, terutamanya doa apa? Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Banyakkan baca doa ini. Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Lalu ini adalah benda yang patut kita perbanyakkan. Sebab kalau kita tak sibukkan diri kita dengan benda-benda tadi, talbiyah, Quran, zikir dan doa, maka syaitan akan sibukkan kita dengan komplain, itu tak selesa, ini tak cukup, kenapa hujan, kenapa panas, kenapa tandas tak banyak, kenapa tempat tidur tak selesa, kenapa itu, kenapa ini. Allah dah bagi kita nikmat bertahun-tahun. Takkan kita tak boleh nak bersusah sedikit untuk Allah pada hari-hari haji ataupun umrah kita, yang mana sebenarnya susahnya tak seberapa pun. Lalu inilah yang perlu kita perbanyakkan, perlu kita sibukkan supaya syaitan tidak sibukkan kita dengan komplain, dengan pada waktu itu bercakap tentang perkara yang sia-sia, apatah lagi dengan benda-benda yang boleh mendatangkan dosa. Seterusnya kata Imam Nawawi, fasal yang berikut, zikir dan doa yang disunnahkan di hari di Arafah. Bila kita dah tiba di Arafah, ada zikir dan doa yang kita digalak untuk perbanyakkan baca. Ini lebih kurang satu muka surat lebih. Lalu di sini Imam Nawawi menyebut pada perbahasan mengenai zikir-zikir yang diucapkan pada hari raya. Kita dah belajar dah sebenarnya. Kata Imam Nawawi, telah kami nukilkan hadis Nabi yang berikut, dan kita dah baca pun hadis ini. Apakah hadisnya? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairud du'a yauma Arafah. Sebaik-baik doa adalah doa pada hari Arafah. Lalu ambil peluang itu sebaik mungkin. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, dan sebaik-baik apa yang aku dan nabi-nabi sebelumku panjatkan, doakan pada hari Arafah adalah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sama-sama kita baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nabi memperbanyakkan ucapan tersebut. Lagi-lagi hari Arafah adalah sebaik-baik hari untuk berdoa. Sebab itu kata Imam Nawawi, bila kita dah baca hadis tadi khairud du'a yauma Arafah, apa kata Imam Nawawi pada perenggan terakhir muka surat 345? Oleh kerana itu disunnahkan untuk memperbanyakkan zikir, terutama zikir la ilaha illallah tadi, dan juga zikir-zikir yang lain. Memperbanyakkan doa, banyak zikir doa pada hari Arafah. Dan bukan dengan sambil lewa zikir pada waktu itu, mungkin kita buat benda-benda yang lain. Zikir sambil bercakap dengan orang, doa sambil pada waktu itu bercakap dengan orang. Tidak. Imam Nawawi tekankan dan bersungguh-sungguh dalam melakukannya. Buat sungguh-sungguh. Bukan setiap tahun kita dapat buat haji, bukan setiap tahun kita dapat berada di padang Arafah. Ya, kita dapat berjumpa dengan hari Arafah, tapi itu pun belum tentu tahun depan kita bertemu lagi dengan hari Arafah. Mungkin mati sebentar lagi, kejap lagi. Maka pada waktu itu kata Imam Nawawi, buat bersungguh-sungguh. Kerana hari itu merupakan hari yang terbaik untuk berdoa selama sepanjang tahun. Nabi sebut khairud du'a yauma Arafah. Dalam setahun pada waktu itu sebaik-baik hari untuk berdoa adalah hari Arafah. Kita pula tak nak berdoa, malas nak berdoa, pada waktu itu tak berdoa, maka amat merugikan. Hari itu adalah syarat dan inti utama dalam ibadah haji. Arafah adalah sangat penting dalam ibadah haji. Al-Hajju Arafah, sabda Nabi, haji itulah wukuf di Arafah. Maka bila ianya ada kaitan dengan ibadah haji dan ianya adalah hari yang terbaik untuk berdoa,
kata Imam Nawawi, maka sangat dianjurkan agar berusaha sekuat tenaga. Kalau boleh doa dalam keadaan sampai letih, ulang doa yang sama pun tak mengapa, tetapi berusaha berterusan sekuat mungkin untuk berdoa dan mempergunakan kesempatan ini sebaik-baiknya dalam berdoa. Kata Imam Nawawi rahimahullah, dan pada waktu itu sibukkan juga dengan berzikir, muka surat 346, dengan membaca Al-Quran, dengan doa dengan pelbagai-bagai macam doa, dan berzikir dengan pelbagai-bagai zikir. Maka pada hari Arafah, waktu kita buat haji, doa, zikir dan doa, zikir dan baca Quran. Banyakkan 3 benda ini, dan Imam Nawawi streskan, highlightkan dan bersungguh-sungguh sebanyak mungkin, sehabis tenaga mungkin, kerana ianya ada kaitan dengan haji kita, hari Arafah, wukuf di Arafah, dan juga ianya adalah hari yang terbaik untuk berdoa. Sebab itu kata Imam Nawawi, setiap tempat berdoa, maka berdoa dan berzikirlah di setiap tempat, sama ada sendirian ataupun berkelompok. Berdoa untuk diri sendiri, kedua ibu bapa, kaum kerabat, guru-guru, rakan, setiap orang yang pernah buat baik pada kita, doa, dan juga seluruh umat Muslim. Lalu kalaulah kita nak doa kepada semua orang yang pernah buat baik untuk kita, mungkin masa pun tak cukup. Apatah lagi nak doa sebut satu persatu nama keluarga kita, nama orang-orang yang pada waktu itu membantu dalam kehidupan kita. Kita doakan semuanya. Jangan pernah meremehkannya. Jangan pernah meremehkan doa. Alah, hari lain pun boleh doa. Alah, nanti bila tiba waktu lain boleh doa. Tahun depan boleh doa. Kata Imam Nawawi, jangan begitu. Jangan meremehkan sedikit pun, kerana hari tersebut suka untuk didapatkan lagi. Bukan setiap tahun kita dapat buat ibadah haji, dan belum tentu tahun berikut kita dapat untuk bertemu dengan hari Arafah. Dan kalaulah bertemu pun, belum tentu kita bertemu dalam keadaan kita nak berdoa. Mungkin al-a'yadzubillah, Allah jauhkan, kita tersasar, kita menjadi orang yang tak baik. Sebab itu jangan meremehkan. Berdoalah bila ada kesempatan pada waktu haji di padang Arafah. Sebab itu kata Imam Nawawi, kerana hari tersebut suka untuk didapatkan lagi, dan ianya sangat berbeza daripada hari-hari yang lain. Sebab Nabi sebut ianya adalah sebaik-baik hari untuk berdoa. Tidak perlu bersajak dalam berdoa. Maka Imam Nawawi kata tak perlu bersajak. Maksudnya semua hujungnya adalah sama. Ya Rabbana. Contohnya, macam apa contohnya? Selalunya, Ya Rabbana. Apa hujung dia sama A. Tadi dah ada dalam minda saya, terlupa pula. Tapi maksudnya bersajak. Semua hujung dia mesti sama. Adakah sajak itu tercela? Tidak. Tetapi kalaulah terlalu nak menjaga sajak, hujung perkataan sama dalam doa, apa yang akan jadi? Maka sajak akan menyibukkan hati dan menghilangkan konsentrasi. Daripada sibuk dia nak berdoa, dia asyik sibuk nak jaga perkataan hujung tu sama. Akan menghilangkan rasa ketundukan hati, tawaduk. Akan menghilangkan rasa berhajat nak minta kepada Allah. Akan menghilangkan kerendahan diri serta khusyuk. Namun tidak mengapa kalaulah tetap nak berdoa secara bersajak, asalkan doa itu dia dah biasa dan tidak memberatkan dalam menjaga konteks bahasa. Lalu janganlah pula kerana nak jaga hujung perkataan doa tu sama, sampai pada waktu itu dia hilang konsentrasi, dia hilang sifat hamba, dia hilang sifat berhajat dan perlu kepada Allah. Lalu sebab itu kata Imam Nawawi, banyakkan doa ketika mana buat haji pada hari Arafah. Kata Imam Nawawi pada perenggan seterusnya, disunnahkan dalam berdoa untuk bersuara perlahan, kecualilah kalau kita doa beramai-ramai. Memperbanyakkan istighfar sebelum berdoa, bertaubat daripada segala kesalahan dengan keyakinan mendalam dalam hati, serta bersungguh-sungguh dalam berdoa dan mengulangnya berkali-kali. Lalu pada perenggan ini di-highlightkan dengan suara perlahan. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kami memerlukanmu Ya Allah, kami berhajat kepadamu Ya Allah. Seperti mana kita merayu, kita merintih, kita minta pada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dengan suara perlahan, memperbanyakkan istighfar tadi. Kalau boleh sebelum berdoa, taubat daripada setiap dosa.
Dan pada waktu itu ada yakin yang Allah pasti terima doa ini. Dan kemudian berulang-ulang doa itu, ulang supaya benar-benar datang daripada hati kita. Kemudian yang keenam, jangan pernah berputus asa daripada Allah kabulkan doa. Jangan, mesti yakin Allah terima. Yang keenam. Dan kemudian buka dan tutup doa dengan puji Allah. Tahmid maksudnya puji Allah. Selawat kepada Nabi SAW, permulaan doa, akhir doa. Dan pada waktu itu kalaulah mampu menghadap kiblat. Yang kesembilan, menghadap kiblat. Dan yang ke-10, dalam keadaan suci daripada hadas besar dan kecil, maksudnya dalam keadaan berwuduk. Kemudian Imam Nawawi bawakan antara doa yang Nabi banyak baca ketika mana hari Arafah. Riwayat 561 kata Imam Nawawi, kami riwayatkan dalam kitab At-Tirmizi daripada Sayyidina Ali, beliau berkata, doa Nabi yang paling banyak Nabi ungkapkan pada hari Arafah di tempat wukuf adalah Allahumma lakal hamdu kallazi naqul wa khairan mimma naqul. Allahumma laka salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati wa ilaika ma'abi wa laka rabbi turathi. Allahumma inni a'udzu bika min azabil qabr wa waswatis sadar wa syatatil amr. Allahumma inni a'udzu bika min syarri ma taji'u bihir rih sallallahu alaihi wasallam. Ini doa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam perbanyakkan. Apakah terjemahannya? Allahumma ya Allah lakal ham, hanya untukmu segala pujian. Kalladzi naqul, seperti mana yang kami telah sebutkan. Wa khairam mimma naqul, dan untukmu pujian yang lebih baik daripada apa yang kami ungkapkan. Allahumma ya Allah laka, hanya untukmu, salati salatku, wa nusuki ibadahku, wa mahyaya hidupku, wa mamati matiku, wa ilaika ma'abi, dan hanya kepadamu tempat daku kembali, walaka rabbi turathi, dan hanya untukmu wahai Tuhanku adalah sebaik-baik pewaris untukku. Allahumma ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu daripada siksaan kubur, wa waswatis sadar, daripada keraguan di hati, wa syatatil amar, dan daripada kerumitan pada pelbagai permasalahan. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu daripada kejahatan apa yang ditiupkan oleh angin. Maka ini adalah doa yang mana Nabi banyak. Minta maaf. Minta maaf kalau ada dengar bunyi bising. Lalu ini adalah doa yang mana banyak Nabi SAW baca ketika mana baginda Nabi SAW berada di Padang Arafah. Selain itu, kata Imam Nawawi, disunnahkan juga untuk memperbanyakkan talbiyah berselang-seli dengan zikir, doa dan lain-lain yang kita buat. Juga memperbanyakkan selawat dan salam kepada Nabi. Dan kata Imam Nawawi, disunnahkan kalau boleh untuk menangis ketika mana doa dan berzikir. Bawakan hati bersama, bawakan emosi bersama. Maka ketika mana berdoa kalau boleh menangis. Kerana begitulah ucapan menjadi lebih menyentuh dan harapan menjadi semakin dikabulkan. Bawa sekali emosi itu dalam berdoa. Bukan sekadar pada lidah sahaja, tapi doa itu datangnya daripada hati. Kata Imam Nawawi, Padang Arafah adalah padang yang agung dan tempat berkumpul yang mulia. Di sana hamba-hamba Allah yang terbaik dan ikhlas berkumpul. Di sanalah tempat berkumpul yang terbesar di dalam dunia. Jutaan manusia berkumpul di Padang Arafah. Dan di antara doa yang kita boleh baca, dan doa ini Imam Nawawi ulangkan hampir pada setiap tajuk ketika mana berkenaan tentang haji ini. Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Dan ada 3 lagi doa berikut. Muka surat 347. Lalu Imam Nawawi kata baca juga 3 doa ini selain daripada Allahumma atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah di Padang Arafah. Jom kita baca sama-sama, sebab makna ketiga-tiga doa ini sangat meruntun jiwa, sangat menyentuh perasaan. Apakah doa yang pertama? Kata Imam Nawawi, Allahumma. Sama-sama kita baca. Allahumma
inni zalamtu nafsi zulman kathira wa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta faghfirli maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Masya Allah. Apakah maksudnya Allahumma ya Allah, ini sesungguhnya aku zalamtu telah menzalimi, bukan menzalimi orang lain, nafsi diriku sendiri dengan perbuatan maksiat, dengan melanggar perintahmu ya Allah. Banyak aku menzalimi diriku sendiri, bukan dengan kezaliman yang kecil, zulman, dengan kezaliman, penganiayaan kathira yang sangat besar. Dan aku tak ada tempat nak menuju ya Allah, kerana tak ada yang boleh mengampunkan aku. Wa innahu, dan sesungguhnya, la yaghfiru dzunuba, tidak ada yang boleh mengampunkan dosa-dosa, illa anta, kecuali hanya di Kau ya Allah. Faghfirli, maka ampunilah daku, maghfirah, dengan pengampunan, min indik, daripada sisimu, warhamni, dan kasihani dan sayangilah daku, sesungguhnya di Kau maha pengampun, ar-rahim, maha penyayang. Masya Allah, sangat mendalam makna dia. Bayangkan kalau kita baca dalam keadaan ihram, dalam keadaan wukuf, dalam keadaan di padang Arafah, lagi pada waktu itu akan meninggalkan kesan pada hati dan jiwa. Doa yang seterusnya pun sangat best. Apakah doanya? Jom kita baca sama-sama. Allahumma ghfirli maghfirah tuslih biha sya'ni fid darain warhamni rahmah as'adu biha fid darain wa tub alayya taubatan nasuha la ankuthuha abada wa alzimni sabilal istiqamah la azighu anha abada. Masya Allah. Apakah terjemahannya? Allahumma ya Allah, ighfirli, ampunilah daku, maghfiratan, dengan pengampunan, tuslih biha sya'ni fid darain, engkau perbaiki dengannya keadaanku di dunia dan akhirat. Ya Allah, ampunkan dosa aku agar aku boleh menjadi insan yang lebih baik. Aku dapat memperbaiki diri aku di dunia dan akhirat. Warhamni, dan sayangilah aku, limpahkanlah rahmat ke atasku, rahmatan, dengan satu rahmat, satu kasih sayang, as'adu, aku beroleh bahagia, biha, dengan kasih sayang, dengan rahmat itu, fid darain, di dunia dan akhirat. Wa tub alayya, dan terimalah taubatku ya Allah, taubatan nasuha, taubat yang pada waktu itu nasuha, taubat yang sungguh-sungguh, la ankuthuha abada, yang aku tidak akan memecahkan, tidak akan mengingkari taubat itu selama-lamanya. Wa alzimni, dan lazimkanlah aku, sabilal istiqamah, pada jalan istiqamah, yang mana dengan jalan istiqamah itu aku tidak akan terpesong daripadanya selama-lamanya. Masya Allah, sangat best doa ini. Kita patut amalkan, bukan sekadar waktu haji, dalam munajat-munajat kita selepas salat, munajat kita pada penghujung malam. Kemudian doa yang terakhir yang Imam Nawawi kata banyakkan juga ketika mana di padang Arafah. Allahumma nqulni, sama-sama sahabat ikut. Allahumma nqulni min dhullil ma'siyah ila izzit ta'ah wa aghnini bihalalika an haramik wa bita'atika an ma'siyatik wa bifadlika amman siwak wa nawwir qalbi wa qabri wa a'idni minasy syarri kullih wajma' liyal khaira kullah. Masya Allah, sangat mendalam maksudnya. Ya Allah, pindahkanlah aku daripada kehinaan maksiat kepada kemuliaan melakukan ketaatan. Kayakanlah aku dengan perkara yang halal daripada aku mengambil yang haram.
Cukupkanlah aku dengan ketaatan kepadamu daripada aku melakukan maksiat terhadapmu. Cukupkanlah aku dengan kurniaanmu daripada aku memerlukan kepada selain daripadamu. Wa nawwir qalbi, anugerahkanlah cahaya, terangilah hatiku dan juga kuburku. Lindungilah aku daripada segala jenis kejahatan seluruhnya. Wajma' liyal khaira kullah, dan kumpulkan untukku segala jenis kebaikan keseluruhannya. Masya Allah. Lalu ini doa-doa yang Imam Nawawi galakkan kita untuk baca ketika mana berada di Padang Arafah. Nanti bila sahabat-sahabat buat haji dan sahabat-sahabat baca doa ni, jangan lupa doakan juga saya, serta ahli keluarga saya, serta orang-orang yang mana dekat dengan saya. Moga-moga Allah ampunkan setiap daripada kita. Amin amin ya rabbal alamin. Kepada sahabat-sahabat yang ingin untuk membuat pembelian kitab Al-Adhkar, boleh sahaja tekan link yang berada di ruang komen. Doakan juga hari ini saya nak kena hantar kereta saya ke Puspakom, sebab saya dalam proses nak menjual dia. Lalu doakan moga-moga lulus. Dah beberapa kali pergi tapi gagal sebab ada benda-benda yang mana kekurangan. Lalu doakan agar dipermudahkan, insya-Allah. Doa sahabat-sahabat Allah pasti kabulkan. Amin ya rabbal alamin. Untuk pembelian kitab Al-Azkar dan juga peperangan Rasulullah, boleh sahaja tekan link yang berada di ruang komen. Jumpa lagi insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua.